Hi guys, lately ni saya perasan ramai yang komen tanya pasal loan scam. Malah, ada yang dah jadi mangsa penipuan scam ni. Lagi-lagilah dengan situasi sekarang ni. Ramai yang hilang sumber pendapatan, gaji pula kena potong, sampai ada yang hilang arah untuk cari duit. Jadi, masa inilah scammer target mangsa dengan pelbagai taktik orang. So, saya nak share dengan korang 5 tanda scam pinjaman untuk elak terperangkap dengan scammer ni. Kalau korang pernah terima tawaran ataupun agreement yang korang rasa macam something tak kena, boleh je korang komen kat bawah untuk dapatkan nasihat free daripada tim kami. Tanda yang pertama yang korang kena alert ialah bila diorang minta bayaran wang pendahuluan ataupun deposit sebelum korang dapat pinjaman. Scammer ini akan bagi pelbagai alasan dan cuba dapatkan deposit daripada korang. Contohnya, diorang akan mention untuk bayar yuran SST dan barulah korang boleh dapat duit pinjaman tu. Ingat guys, pemberi pinjaman yang sah takkan minta peminjam bayar apa-apa wang pendahuluan sebelum korang terima wang pinjaman. Sekiranya korang guna ejen pinjaman ataupun perunding untuk mohon pinjaman peribadi, korang tak perlu buat sebarang bayaran. Sebab apa? Mereka akan terima pendapatan mereka sebagai komisen daripada bank ataupun koperasi setelah pinjaman itu diluluskan. Kebanyakan scammer akan minta bayaran pendahuluan sebagai cas pemprosesan wajib, bayaran pendahuluan ansuran ataupun insurans ataupun cagaran. Tapi yuran ini walaupun diperlukan akan ditolak daripada jumlah pinjaman dan korang tak perlu bayar secara langsung. Yang kedua, perlu bagi kad ATM ataupun kad debit. Ini berkemungkinan besar adalah scammer yang akan minta duit daripada korang sebaik sahaja pinjaman diluluskan dan dikreditkan ke akaun bank korang. Scammer akan gunakan kad ATM untuk keluarkan duit ataupun minta korang bayar cas pemprosesan sebelum diorang pulangkan kad ATM ataupun kad debit. Ingat ya, sebarang bayaran pemprosesan sepatutnya ditolak terus daripada jumlah pinjaman korang sebelum pihak bank ataupun koperasi mengkreditkan duit pinjaman ke akaun korang. Yang ketiga, kadar faedah 0% ataupun jaminan wang tunai atau kelulusan terjamin 100%. Korang pun perasankan tawaran ini macam terlalu bagus. Tak logik sebenarnya tawaran ni. So, if korang pernah nampak ataupun ada yang call korang offer tawaran macam ni, make sure korang terus delete dan block scammer ini. Sebab pemberi pinjaman yang sah akan nilai ikut kriteria sebelum meluluskan permohonan pinjaman korang. Antara yang diambil kira ialah pendapatan dan pekerjaan, komitmen sedia ada, umur dan tempoh pinjaman, simpanan dan aset, sejarah kredit iaitu rekod Sikris dan Sitos, rekod senarai hitam, blacklist disenaraikan sebagai special attention account iaitu SAA atau akaun di bawah pemerhatian khas dan AKPK. Tapi korang jangan risau. Kalau rekod kredit korang tak berapa okey ataupun tak lepas nak pinjam bank, masih ada lagi pihak peminjam korporasi yang bagi kelonggaran sedikit pada penjawat awam yang ada masalah macam ni. Pemberi pinjaman dapat tawarkan flexibility. Ini disebabkan pembayaran pinjaman adalah melalui potongan gaji dan diberi kuasa oleh pengawas selia untuk berbuat demikian. Next, scammer akan kenakan cas pembatalan permohonan. Okey, contoh kalau korang dah apply loan tapi nak cancel. Lepas itu, diorang minta korang bayar sejumlah wang sebagai ganti rugi. Jangan terpedaya sebab pemberi pinjaman yang sah, mereka tidak akan kenakan sebarang cas kalau korang batalkan permohonan loan tu. Dan yang terakhir sekali, tiada nombor lesen yang diberikan. Ingat, korang boleh terus cek status lesen syarikat pinjaman wang dan kalau mereka ada berdaftar, semestinya akan ada dalam sistem. Tapi kalau mereka tak nak bagi nombor lesen mereka, korang faham-fahamlah. Ada kemungkinan mereka ini adalah scammer. Sekian saja perkongsian saya untuk hari ini. Semoga boleh dijadikan info yang berguna untuk korang kat luar sana. Kalau korang perlukan bantuan kewangan, boleh mohon pinjaman secara percuma melalui direct lending dan terima rebate tunai sehingga RM700. Link saya ada sediakan di ruang description di bawah.